Okey, untuk nombor satu, ia adalah tajuk dalam uh, radioaktif. Kalau pelajar masih ingatlah. So, dia ada di bawah tajuk nuklear, fizik nuklear. Okey. So, dekat sini awak ada power station, power station untuk nuklear. So, dia tanya, dalam proses ini, tandakan yang manakah tindak balas dalam reaktor ni? Okey. So, kalau awak nampak daripada load yang boleh dimasukkan dengan besar ni akan dipecahkan. So dia akan dibelahkan. So kita panggil ini adalah proses pembelahan. Okey, pembelahan maksudnya division. Kalau awak tengok huruf kat belakang ni, II -I ni dia terbelah lah Kalau saya ada gambar yang besar, nuklear tu akan terbelah dua. Okey, so, awak tik saja answer tindak balas yang pertama. Okey, soalan kedua dia tanya nyatakan elemen untuk mengawal untuk kontrol kadar tindak balas tu. So elemen ni benda, dia tanya benda apa yang kontrol tindak balas tu. So akan tengok sebelah kiri ni. Apa alat untuk kontrol? So pilih salah satu yang logik. So dekat sini kita ada moderator macam ada pernah tengok YouTube kan. Dia buat uh, YouTuber buat satu presentation. So moderator ni macam MC lah. Okey ni alat yang pertama, alat yang kedua adalah rod pengawal ni. Sebab dia kata mengawal kan. So akan salin kedua-dua alat ini sebagai alat tadi. Saya admit sekejap. Okey, dua markah eh. So akan kata uh, moderator dan rod pengawal ataupun rod kawalan benda yang sama. Okey. Kemudian ditanya, ada proses uh, mengubah energi daripada satu energi ke energi yang lain. So dia tanya energi apa yang dalam tanda soal tu? So, nuklear dia akan menjana tenaga elektrik sebagai yang awak tahulah. Sebelum dia menjana tenaga elektrik dekat akhir sekali ni, ni dekat sini ni, saya view all, saya admit all sekejap. Okay. So, dekat tengah-tengah tu, dia akan ada letupan, ada gerakan, ada bunyi, betul tak? Ada haba. So, dekat sini, possible energy yang terhasil adalah tenaga haba. Sebab explode kan? Sebab so, betul boleh tulis dekat sini tenaga itu adalah tenaga haba. Tenaga bunyi pun diterima. Nombor tiga, kita berada dalam tajuk elektronik. Dan dia tanya dulu apakah contoh bahan semikonduktor. Uh, dia lebih pada kimia lah. So, boleh jawab sama ada silikon atau germanium. Ini antara jawapan yang paling uh, glamour dalam skema. Okay, kalau saya, saya hafal silikon je lah sebab mudah kan. Alright. Daripada positif terminal bateri, arus akan lalu dan lalu dan lalu. Eh eh bertembung pula arusnya. So bila bertembung dekat sini akan berlaku pincang song sang. Awak dah belajar. Okey, untuk pincang song sang dekat sini awak akan nampak arusnya tidak mengalir. Okey, tiada arus yang mengalir. Okey, tengok dekat sini pula positif terminal bateri, arus juga akan lalu, dan lalu dan lalu. Eh, sama jalanlah kita. So, bila arus sama jalan, awak kata dia pincang depan. Pincang depan, awak nampak nilai arus ni ada. Bila ada, arusnya ialah tidak sifar. Maksudnya, ada arus lah. Tiga ke empat ke. Alright. So, awak dah nampak satu statement nilai arus. Satu lagi nama pincang tu. Alright. Sebelah kiri pincang songsang, betul tak? Ah, hmm. Sebab dia sifar kan Okay, next sebelah kanan Tadi awak nampak ada 3 ampere So, akan kata pincahan depan berlaku di Q Dan arusnya uh, tidak sama dengan sifar lah Ataupun 3 ampere Pun boleh Apa fungsi diode? Ha. Kan diod dia jalan macam ni kan So, bila arus lalu Dia meng, meng, menghala jalan yang sama dengan diod. So, dia akan menyebabkan Arus itu mengalir dalam satu arah. Kenapa dia tanya, first, kita beri arus ulang alik. Ni, ni aplikasi eh. Bila beri arus ulang alik, of course lah dia akan ulang alik. Ulang alik. Macam tu. Kecil pula ni. Patutnya drawing saya besar sikit. Tak apalah eh. Awak faham eh. First, first gerakan dia akan positif. Second gerakan dia akan negatif. Patutnya macam tu tet gerakan dia kembali positif, fort gerakan dia kembali negatif sepatutnya. Tapi kenapa first gerakan dia tu positif? Kenapa second gerakan tu pun positif? Kenapa next tu pun positif? Ah ha, soalan dia macam tu. Kenapa semua tu menjadi positif? Ke sini. Eh. Okey, sampai sini dia akan pergi dulu jalan yang dia boleh lalu. Okey. Nampak tu? Kalau tengok jalan saya, dia akan lalu ke sini dan habis satu circle. So, dia akan dapat yang kitaran pertama ni. Okay? Kalau saya tukar warna lain, saya tukar warna biru dah nampak sikit. Okay, saya pun terbalikkan laluan saya dari sini pula. Okay? Saya tak boleh bertembung dayu yang sama. Eh? Saya kena guna dayu yang baru. Dayu yang baru. diode yang baru kembali ke, ke jalan asal. Okey? Dan dia akan menghasilkan kitaran yang positif juga. Okey, markah pertama awak kena sebut a uh, Diode awak dipasang macam mana? Okay, kalau kat sini saya kira bilangan diode saya ada empat. So, saya akan kata diode saya itu disambung secara rectifier gelombang penuh. Okay, ataupun ada orang tulis sebagai uh, jambatan tertimbang. Okay, jambatan tertimbang ni maksudnya dia macam jambatan lah. Okay. Ni fenomena eh, proses dia. Sawah so, pun akan bagi tahu bahawa arus yang sepatutnya positif, negatif, positif, negatif akan ditukarkan kepada positif dan positif dan positif dan positif. Bermakna arus ulang alik awak akan diulang alik akan ditukarkan kepada arus terus. Kenapa cikgu kata terus? Sorry tulisan tak cantik. Sebab awak nampak sentiasa dia positif, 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 positif dan positif. Okay? Okay. So dekat sini awak nampak paksi Y awak ialah unit voltan berarti di depan ni unit volt. So di depan ni voltan lah. Unit belakang ampere bererti di depan ni arus lah. Okey, sebelum ni awak tahu kalau graf yang sama arus melawan voltan sepatutnya dia macam ni. Sebab ni menurut hukum ohm. Okey, which is hukum ohm sama dengan V sama dengan IR. So kalau I duduk sorang-sorang, R duduk sorang-sorang, paksi Y per paksi X bermakna ni akan paksi Y awak. Itu hukum ohm cakap. Dan di sini ialah paksi X awak ini. Tapi bila gambar ni ber, bertentangan, songsang, so dia bukan lagi tentang ohm, dia tentang DGE. Bererti voltmeter awak akan disambungkan selari dengan sel kering. Okey, cuba tengok gambar. Nampak tak? Ni sel kering, ni selari, bererti X mesti voltmeter. Ah, ha, ini adalah cerita tentang graf ni. Bila nampak graf ni awak dah kena tahu dah hubungan dia. Okey. Apakah yang dimaksudkan dengan DGE? DGE, first dia tanya maksud, so awak akan katalah maksud DGE ialah awak bekalkan satu tenaga which is tenaga itu dibekalkan oleh siapa? Oleh sumber elektrik lah. Bateri tadi eh. Sumber elektrik, saya buat short form sikit eh. Untuk menggerakkan, kita nak gerakkan siapa? Untuk menggerakkan cas lah. Satu kulam cas di dalam satu sekat ni. Ni satu full liter ni Dalam satu liter lengkap Okey Dia tanya Di manakah kedudukan voltmeter sesuai Kalau untuk proses DGE Saya dah bagi tahu dia mesti selari Antara sel kering Dengan voltmeter okay. Kalau kedudukan lagi satu tu Untuk volt, uh, untuk ohm um, Hukum ohm um. Okey berdasarkan rajah Okey, berdasarkan rajah bererti awak kena tentukan 2 markah eh? Nilai DGE Tunjukkan pada rajah Okey, so macam mana awak nak tahu DGE? DGE itu dibaca apabila switch itu off. Bila switch itu off, bermakna pada koordinat sini, arus itu sifar. So, awak kena tengok pada paksa sini. Ambil pembaris, awak kena tarik ke atas. So, kalau dekat sini saya boleh tarik, saya akan dapat. Kalau saya ada pembaris, eh, dia bukan 12 tau, dia dekat tengah. So this one is nilai DGE awak tarik pakai pembaris eh. Dan tunjukkan nilai 11 tu. Satu markah di situ dan lagi satu markah awak kena state pada ruang ini. Apabila dia tanya rintangan, formula dekat graf ni, cuba tengok eh. Kalau saya buat ke bawah, so ni adalah kecerunan tau. So bila dia kecerunan, awak kena tahu macam biasa formula kecerunan lah. Y per Y, X per X. So dekat sini saya tulis set-set untuk awak. awak Uh, double check dengan tugasan awak eh. So R ialah awak ambil koordinat pada hujung dengan hujung tu mana yang bersentuh dengan yang awak boleh baca, dengan mudahlah. Katakanlah awak baca this one dengan this one. So saya masukkan nilai saya akan dapat 9 tolak 3, 8 tolak 2. So nilai ohm untuk rintangan dalam saya saya dapat 1. Itu so, soalan tanya. Antara dua susunan tu, yang manakah menyala dengan lebih cerah? ...terangkan jawapan anda. Ini ha, soalan penerangan lah. Biasanya pelajar dia suka uh, hilang markah. Kenapa dia tak tahu nak terang? Okay, first awak pilih dulu mana yang awak nak katakan lebih terang. So, awak akan kata selari itu lebih terang. Arus mengalir itu akan lebih besar. Kenapa lebih besar? Sebab rintangan dalam sel bateri itu adalah rendah. Dia tak ada banyak halangan. That's why arus yang mengalir adalah besar. Barulah mentol akan lebih cerah. Okay, so baca soalan. Awak ada migrate bar yang dilalukan dengan um, trolley. Maksudnya, awak memberi satu daya menolak ke dalam mag gegelung magnet di mana di situ akan ada confirm lah. Ada utara-selatan lah. Okay. Dia kata dia gerak dengan halaju malah. Bermakna dia tidak ada pecutan lah. Pecutan tidak ada. Sebab halaju itu adalah seragam. So, dekat sini adalah gerakan daripada... Relatif troli itu Relatif tu maksud apa? Awak gerak dengan constant That's why dia guna perkataan halaju seragam tadi So kita akan berlakulah gerakan relatif Okay Tadi kita kata konduktor lah Okay objek tu kita kata konduktor lah Gerakan relatif konduktor di dalam apa? Di dalam benda ni Dia bergerak sepanjang benda ni So kita kata dia bergerak ke dalam medan magnet Dalam tu ada magnet eh Okay, yang akan memotong flux magnet. Yang akan memotong atau mengaruhkan. Sama je lah. Memotong flux magnet. So, bila dia kata berdasarkan gambar rajah, make sure awak garis dulu. Awak punya nak point nak bercerita tu. Okay. Apakah yang berlaku ke arah penunjuk? Soalan pertama, penunjuk. Troli bergerak ke dalam solenoid. Itu ha, tu proses dia. So dia sudah terang So kalau saya ada ruang dekat tepi ni Saya contoh tepi je Satu, dua, tiga, empat Bayangkan ni adalah test pad awak So awak akan, awak akan kata Bila ada gerakan, mesti ada pemotongan flux Betul tak? Tadi awak dah bagi definisi kan? So awak akan kata Dia akan menyebabkan arus teraruh Macam mana bukti dia? Jarum akan terpesong Itu ha, bukti ada arus-aruhan Okay? Awak akan kata magnet awak itu akan bergerak. Okay. Magnet mana? Ha, ah, ni, magnet atas ni ni. Awak letak magnet bar ni atas troli. Maknanya magnet bar tadi tu akan digerakkan. Tu cerita dia. Akan digerakkan. So, bila magnet bar akan digerakkan, dia akan menyebabkan pemotongan flux. Sebenarnya, awak sebenarnya cerita balik apa yang awak definisikan tadi. Kalau awak faham maksud saya, awak panjangkan sikit ayat definisi tu menjadi ayat jelaskan. Ah ha, barulah awak boleh kata DGE teraruh, arus teraruh. Ah uh, DGE teraruh, aruh-aruhan terhasil. Ha, macam tu dia dia couple tau. Sebelum berlaku arus ar aruhan, terhasil. Okey, sebelum berlaku arus aruhan, DGE mesti teraruh dulu. Okey, bila awak bekalkan arus ulang alik dia tanya kalau coil ni bergerak ke kanan uh, medan magnet tu bergerak utara selatan okey Saya rasa dia tanya arah arus ni betul tak Sebab dia dah bagi dah ni Nampak tu anak panah ni dia dah bagi dah daya tu bergerak memutar arah jam Nampak tak Anak panah saya ni putaran arah jam tau Bermakna awak dah ada a uh, daya awak dah ada magnet dia suruh buat modification. So, kalau dia suruh buat modification, first awak kena tengok. Nak bagi benda tu kuat, mesti strong. Magnet tu mesti kekuatan dia strong. Bentuk magnet okay, kalau ilmu awak tak cukup, mari kita tambah ilmu awak. Jangan pilih bentuk rata. Awak kena pilih bentuk yang macam ni. Membulat. Kenapa membulat? Supaya dia berlaku macam ni. Ah, dia punya pusingan uh, Med, magnet awak tu akan banyak arah. Ha, maksudnya gitu. Arah ke atas, arah ke bawah, arah ke dalam, arah keluar. Okey. Saya pilih yang ni. Okey. So, terangkan kesesuaian penjana macam penjana tebu yang saya kata tu untuk menghasilkan arus aruhan yang paling tinggi. Nampak? So, dia ialah petua ataupun uh, flaming tangan kanan. Aruhan eh? Ingat, aruhan kanan. Pilihan terakhir awak ialah T Dan awak akan ulang di sini, betul? Okay, kalau saya boleh ambil warna lain Nak bagi awak nampak jelas Okey, tadi kita kata apa? Awak akan pilih kekuatan magnet yang tinggi So, sini awak akan repeat lah Kekuatan magnet yang tinggi Lepas tu tak silap saya Awak memilih um, bentuk magnet yang cekung Magnet jenis cekung So, dekat sini ulang balik saja, cekung, simple tak apa. Tak payah ulang magnet bentuknya cekung. Cekung cukup. Alright. Next, awak akan kata bilangan lilitan yang banyak. Ayah ni jangan sebut banyak je kan. Sangat malas kan. So, awak tulislah lilitan, tulis bilangan. Kuantiti mesti boleh dikira eh. Bilangan lilitan mestilah banyak. At the end, tak silap saya tadi, saya rasa so, diameter. Okay, awak memilih diameter yang besar. Okay. Diameter Diameter besar So kalau kat sini macam biasa 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 markah ni selalunya pelajar Memang boleh dapat full Arus aruhan elektromagnet Menyebabkan pemotongan Flux magnet berlaku So akan kata supaya berlaku Pemotongan Flux yang banyak Kenapa awak pakai jenis Yang mencekung? Awak nak Menghasilkan medan magnet. Okey, ni perkataan baru jika awak tak pernah jumpa. Medan magnet, jejarian. Kenapa lilitan banyak awak dah tahu menghasilkan medan magnet yang kuat? Kenapa diameter besi besar menghasilkan medan magnet yang kuat? Boleh ulang statement, tak ada masalah. Hitungkan nilai arus kedua. Sekunder tu kedualah ataupun ada pelajar dia suka buat nombor tu pun boleh. Okey. So formula yang awak boleh buat ialah awak guna formula Uh, kita ada power tadi, tak silap. Kita ada arus dan kita ada voltan kedua. Okey, masuk saja nilai. Kita nak cari I, IS tadi. So, P bahagi V lah. Okey, masukkan. Dan macam biasa, saya tak nak awak stop dekat situ. Arus sekunder awak tak boleh stop sampai 2 sahaja. Mesti ada unit. Alright? Next, number 2 terangkan nilai lilitan ha, tadi bawah saya kata nilai yang pertama mesti lebih uh, besar sebab dia injak turun kan transformer injak turun okey masukkan saja nilai so akan dapat uh, bahagi pindah darab so akan dapat nilai 3000 the unit alright next question number 3 dia tanya kecekapan formula kecekapan dia mesti bentuk macam macam mikro Okay, macam mikro. Tapi mikro tu panjang ke bawah. So, kecekapan dia mesti ada persen lah. So, apa formula dia? Nisbah apa dengan apa? Dia mesti power of output, power of input. Tapi tadi awak ada power kan sebelah kanan ni. Nampak ni? Awak ada power untuk output, untuk sekunder yang keluar tu. So, ini output awak dah ada nilai 24. So, terus ambil. Output awak dah ada 24 nilai. So, tak ada masalah. Yang bawah tu je lah awak kena kira. Okey. So kalau saya kira saya masukkan balik nilai arus. Dah bagi tadi kan? Saya masukkan balik nilai voltan dan saya darat 100. So saya akan dapat nilai kecekapan. Unit kecekapan mesti 100 masih ada persen kat belakang. So akan nampak kecekapan dia 80. Okey, dekat sini kalau tengok gambar awak nampak dia ada ombo. So bila ada ombo dia akan ada involve pressure. See? Pressure adalah tajuk tekanan. Tekanan berada di tingkatan 5. Okay. So, dekat sini apa yang awak nampak? Awak ada pressure sebelah kiri dan awak ada pressure di sebelah kanan. So, dekat sini awak akan nampak diameter sebelah kiri compared to diameter sebelah kanan. Jangan tengok dengan mata kasar eh. Seeloknya guna uh, pembaris. Okay. Atau seeloknya awak baca statement dekat kertas. So, dia akan cakap lah. Alright. Okay. Definisi dia ialah apakah maksud sistem hydraulic. Soalkan mention perkataan yang sama sistem. Sistem apa? Sistem yang memindahkan cecair kalau tengok gambar ni. okay sistem yang uh, meng, uh, menggunakan menggunakan cecair untuk pindahkan tekanan. Nampak tak? Cecair ni satu elemen tau. Satu a uh, satu uh, benda untuk menggerakkan tekanan dari kiri ke kanan. Ha, macam tu. Untuk memindahkan tekanan. Okey, satu markah eh. Okey, soalan seterusnya bandingkan dan awak tengok lima markah. Pastikan awak buat point luas, daya, tekanan, hubung kait luas dengan daya, prinsip fizik. Ah, ha, dah lima. So dah jumpa lima baru awak conteng dekat kertas test awak tu. So dia adalah hukum Pascal. Jangan salah eh. Jangan Archimedes tak nak jangan bernoli. This is about pressure tu dipindahkan. Okay. Tadi saya kata sebelah kiri kecil, sebelah kanan besar. Ombo yang dipicit tu kecil di sebelah kiri. Okay. Tadi dia tanya first apa luas kan? So ni lah yang awak cerita luas. Mempunyai mempunyai luas yang kecil berbanding sebelah kanan. Ha, sambunglah sikit. Berbanding kanan. Ataupun kalau dia mention A dan B, aa, awak tulislah omboh kecil di A mempunyai luas yang kecil berbanding omboh kanan B. Ha, guna balik apa yang dia suruh guna. Jangan malas sangat. Okey, yang kedua dia suruh terangkan daya. Okey, tadi awak tekan kalau awak jadi orang kat kedai tu, kalau saya buat gambar lain eh. Dia tekan dengan daya yang besar. Susah ke dia tekan ni? Eh? Tak kan? Dia tekan pek-pek macam tu je kan? Terus kereta awak naik dengan satu daya yang besar. Bermakna, daya yang kecil akan diberi pada ombok A lebih kecil daripada daya kombo B. Ada pelajar dia buat gini pun boleh. Ada pelajar dia kata daya kecil di sebelah A sementara daya besar di sebelah B pun boleh. Sebab dia so compare daya kan. Okay next. Apa yang berlaku kepada uh, tekanan betul tak? Okay apa yang berlaku pada tekanan? Ha, cuba tengok Pascal punya cerita yang saya tanda ni. Saya so, cakaplah, cakap lah tekanan mengalir ke semua arah betul. So akan kata tekanan di A adalah sama dengan tekanan di B sebab dia akan mengalir dalam objek yang tertutup. Okey. So bila tekanan itu sama, awak akan buat hubung kait antara luas dengan daya. So akan kata lagu Siti Sara, semakin tinggi uh, luas semakin uh, tinggi daya. Mana awak tahu? Okey, masih ingat tak formula ini? Masih ingat formula tekanan? Okey, kalau ingat formula tekanan, cuba delete tekanan tu. Delete tekanan, jadikan hukum ikan, tulang ikan. So, jadikan F dengan A sorang-sorang. Bahagi, pindah jadi darab. So, A itu naik atas jadi darab. Nampak tak? Hubungan daya tinggi, luas tinggi. So, hubungan dia berkadar terus. Okay. Terangkan pedal. Nampak ni? Doktor punya kaki ni. Betul tak doktor kan? Ah, ha, rawatan gigi. So, awak akan bagi tahu first pedal ditekan. Tekan ke mana? Tekan ke bawah lah. Tak nak sebut bawah pun boleh. Tekan memang ke bawah kan? Okay. Kemudian, dia akan menyebabkan... Uh, tekanan lah. Dalamnya ada tekanan. Macam orang kata ada minyak cecair. So, akan ada tekanan yang akan mengalir. Okey. So dia akan menyebabkan tekanan dikenakan kepada cecair. Cecair itu akan spread tekanan. Dikenakan kepada sorry eh, dikenakan kepada cecair. So tekanan itu kan Pascal kata sama kiri kanan. So tekanan dipindah secara seragam. Secara seragam. Dan akhir sekali markah ke keempat awak akan kata tadi tekan dengan mudah tekan dengan kecil je kaki tu Pecepek macam tu tapi yang naik objek yang besar ni nampak awak punya body yang besar tu boleh naik oleh kaki kecil yang menekan so akan kata bahawa uh, daya besar terhasil terhasil dia Hydraulic masih benda yang sama so kalau nak buat modification ini pedal which is F kecil A kecil dan sini akan ada rombo kedua akan menolak tayar yang besar ni. Dia akan ada daya yang besar lah dengan keluasan tayar yang besar. Modification cadangan pengubah suaian uh, agar, ha, ni yang jangan ubah, jangan ulang eh, efektif. Uh, ha, jangan guna perkataan efektif, itu saja. Okey, dekat sini, bila section C, awak punya modification tidak lagi berada dalam petak. Ingat lagi tak? Sebelum ni awak ada dalam petak tau dia, dia bagi macam ni Lepas tu dia kata pilihan A, pilihan B, pilihan C, pilihan D Lepas tu dia suruh awak goreng point 1, point 2, point 3, point 4 Awak pun pilihlah C Tapi untuk section C dia tidak ada pilihan petak Sifat bendale Saiz ombo Jenis bahan hmm. Macam tu je So sorry eh Jenis bahan So awak punya poin tiga dan empat Awak kena goreng dekat tempat yang sama Mungkin omboh ni Awak boleh letak dekat sini Mungkin jenis bahan ni awak letak dekat sini Dan jenis bahan awak boleh fikir sebanyak dua perkara Boleh tak ada masalah Yang penting mencukupkan sepuluh markah So nombor lima awak ni tidak akan kata Saya memilih T tak Sebab awak memang kena statekan semua Awak punya pilihan okay. Tadi dia kata apa dia suruh awak statekan uh, cadangan pengubah sifat kan. So sifat bendale ialah awak akan kata saya nak bendale yang sifat takat didih yang tinggi. Ini biasa awak jumpa. Apa sifat yang seterusnya? So awak nak cecair yang um, cecair yang uh, ringan lah. Ringan maksudnya ketumpatan yang rendah. Ini pun biasa awak jumpa. Okay. Tadi dia cakap omboh kan? Awak akan kata saiz omboh Tadi dia tak mention berkali-kali bermakna awak pecahkan dua. Sebab ini adalah Pascal. Ada ombuh kiri, ada ombuh kanan. Tolong bagi tahu ombuh yang pertama bersaiz kecil. Kenapa? Ombuh yang kedua bersaiz besar. Dan awak kena bagi tahu kenapa sekejap lagi dekat alasan. Dan akhir sekali tak silap saya dikata pipe. Betul tak? bahan untuk pipe. So, akan kata pipe yang awak nak guna mesti pipe yang strong lah. Pipe yang kuat. Biasanya pipe keluar kuat mesti pipe jenis keluli. Okey, jom kita goreng. Sini awak dah dapat lima markah sebenarnya untuk pelajar lemah. Tapi pelajar yang cemerlang dia boleh fikirlah. Kenapa nak takar didih tinggi supaya dia susah nak evaporate, susah nak tersejat. Okey, kenapa uh, ketumpatan rendah macam biasa, ringan, ni paling mudah nak goreng. So, this one ialah size kan. Bila size dia ada luas, bila luas dia ada berkaitan dengan uh, daya, bila daya dia akan ada kaitan dengan tekanan. So, akan kata menghasil daya yang kecil supaya at the end of the day tekanan yang akan terhasil akan jadi besar. Dia akan menyebarkan tekanan tu kepada sebelah. Alright? Ombuh yang besar akan menghasilkan daya yang besar which is waktu itu akan menyebabkan tekanan pun akan spread sama banyak dan tekanan mereka sama besar. Alright? Pipe keluli saya dah bagi tu tadi kan supaya dia strong kan ataupun dia tahan, tahan lasak lah. So ni pun biasanya pelajar pandai goreng, tak ada masalah. Yang pelajar biasanya confuse dekat sini yang saya nampak. Lepas ni dia tak tahu nak letak besar ke kecil, kecil ke besar. Dia confuse sikit. So jangan confuse dah lepas ni saya harap, okay? So untuk hari ni dah selesai tingkatan 5. Saya dah bagi awak um, kita punya countdown menjelang SPM. So saya bagi Yelah kita bagi tiket Netflix lah. Sebab awak kan suka menonton kan. Saya harap awak committed dengan lesson lah. Dan kita akan jumpa lagi di sekolah pada tahun 2023.